Okay guys, so pada hari ini Inji akan memberitakan tentang pasal imamat yang kelima, iaitu today Bible will recite about Leviticus on chapter number 5. Okay, pada firman Tuhan yang pertama, apabila seorang berbuat dosa, yakni jika ia mendengar seorang mengutuki dan ia dapat naik saksi kerana ia melihat atau mengetahuinya tapi ia tidak mahu memberi keterangan, maka ia harus menanggung kesalahannya sendiri. Atau bila seorang kena kepada sesuatu yang najis, baik bangkai binatang liar yang najis atau bagai haiwan yang najis atau bangkai binatang yang menyerapi yang najis tanpa sedari hal itu, maka ia menjadi najis dan bersalah. Okey, marilah sama-sama kita membaca bersama dengan saya. Okey, apabila ia kena kepada kenajisan yang berasal dari manusia dengan kenajisan apapun juga ia menjadi najis tanpa menyedarinya hal itu, tetapi kemudian ia mengetahuinya, maka ia bersalah. Atau apabila seorang bersumpah terledor dengan bibirnya hendak berbuat yang buruk atau yang baik, sumpah apapun yang diucapkan orang dengan terledor tanpa menyedari hal itu, tetapi kemudian ia mengetahuinya, maka itu bersalah dalam salah satu perkara itu. Jadi apabila ia bersalah dalam salah satu perkara itu, haruslah ia mengakui dosa yang telah diperbuatnya, dan haruslah ia mempersembahkan kepada Tuhan sebagai tebusan salah satu kerana dosa itu seekor betina dari domba atau kambing menjadi korban penghapus dosa. Dengan demikian, imam mengadakan pendamaian bagi orang itu kerana dosanya. Tetapi jikalau ia tidak mampu untuk menyediakan kambing atau domba, maka sebagai tebusan salah kerana dosa yang telah diperbuatkannya, haruslah ia mempersembahkan kepada Tuhan 2 ekor burung terkukuh atau 2 ekor anak burung merpati, yang seekor menjadi korban penghapus dosa dan yang seekor lagi menjadi korban bakaran. Haruslah ia membawanya kepada imam, dan imam itu haruslah lebih dahulu mempersembahkan burung untuk korban penghapus dosa itu, dan haruslah ia memulas kepalanya pada pangkal tengkuknya, tetapi tidaklah sampai terpisah. Okay. Sedikit dari darah korban penghapus dosa itu haruslah dipercikkannya ke dinding mezbah, tetapi darah selebihnya haruslah ditekan keluar daripada bahagian bawah mezbah. Itulah korban penghapus dosa. Yang kedua, haruslah diolahnya menjadi korban bakaran sesuai dengan peraturan. Dengan demikian, imam mengadakan pendamaian bagi orang itu kerana dosa yang telah diperbuatkannya, sehingga ia menerima pengampunan. Tetapi jikalau ia tidak mampu menyediakan 2 ekor burung terkukuh atau 2 ekor anak burung merpati, maka haruslah ia membawa sebagai persembahannya kerana dosanya itu 1/10 efat tepung yang terbaik menjadi korban penghapus dosa. Tidak boleh ditaruhnya minyak atau dibuburnya kemenyan di atasnya, kerana itulah korban penghapus dosa. Lalu haruslah itu dibawanya kepada imam, dan imam itu haruslah mengambil daripadanya segenggam sebagai bagian ingat-ingatannya, lalu membakarnya di atas misbah, di atas segala korban api-apian Tuhan. Itulah korban penghapus dosa. Itulah korban penghapus dosa. Dengan demikian, imam mengadakan pendamaian bagi orang itu kerana dosanya dalam salah satu perkara itu, sehingga ia menerima pengampunan. Selebihnya adalah bagian imam, sama seperti korban saja. Korban penebus dosa. Tuhan berfirman kepada Musa, apabila seorang itu berubah setia dan tidak sengaja berbuat dosa dan dalam sesuatu hal kudus yang dipersembahkan kepada Tuhan, maka haruslah ia mempersembahkannya kepada Tuhan sebagai tebusan salahnya seekor domba jantan yang tidak bercela dari kambing domba, dinilai mengikut syikal perak, yakni menurut syikal kudus, menjadi korban penebus salah. Okay. Hal kudus yang menyebabkan orang itu berdosa haruslah dibayar gantinya dengan menambah 1/5, lalu menyerahkannya kepada imam. Imam harus mengadakan pendamaian bagi orang itu dengan domba jantan korban penebus salah itu, sehingga ia menerima pengampunan. Pada fasa yang ke-17, jikalau seseorang membuat dosa dengan melakukan salah satu hal yang dilarang Tuhan tanpa mengetahuinya, maka ia bersalah dan harus menanggung kesalahannya sendiri. Haruslah ia membawa kepada imam seekor domba jantan yang tidak bercela dari kambing domba yang sudah dinilai sebagai korban penebus salah. Imam itu haruslah mengadakan pendamaian bagi orang itu kerana perbuatan yang tidak disengajakannya dan yang tidak diketahuinya, sehingga ia menerima pengampunan daripada Tuhan.
Itulah korban penembus salah orang itu sungguh bersalah terhadap Tuhan. Begitulah tentang fasal imamat about the Leviticus on the chapter number 5 about korban penembus salah, about the sacrifice for the sinner. Alright. Okay. Semoga Tuhan menerima segala pengorbanan dan juga segala persembahan yang kita persembahkan kepada Tuhan. Okay. Kerana setiap persembahan dan sangat membuatkan Tuhan kerana korban setiap persembahan adalah satu perkara yang sangat mewangikan bagi Tuhan. Okay, semoga Tuhan sentiasa bersama kita. Amin.